Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Haimidi sebentar tadi menyertai majlis bacaan Yasin bersama 500 jemaah di Masjid Aisyah dekat Kuah Langkawi sempena penganjuran Pameran Antarabangsa Maritim dan Aero Angkasa Langkawi 2017 yang akan bermula esok. Timbalan Perdana Menteri yang tiba dengan berjubah putih terdahulu mengimamkan solat maghrib bersama jemaah disusuli majlis bacaan surah Yasin, tahlil dan doa selamat sebelum solat isyak dan majlis kenduri rakyat. Turut hadir ialah Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Hussein, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanifah dan Ahli Parlimen Langkawi Datuk Engineer Nawawi Ahmad.